Bolehkah saya baca Quran dalam tulisan Romawi dan bukan dalam Arabi? Kerana saya rasa was-was dan tiada tajwid yang betul untuk membacanya. Jumhur ulama mengharamkan kita tulis Quran dalam bentuk Romawi. Mana sutir Quran, sebiji Quran dengan bentuk Rumi, haram. Adapun kita bukan tulis satu Quran tapi untuk belajar mengeja sahaja untuk membantu, diharuskan pada syarak. Bagi mereka yang memang tak boleh lagi nak sebut hak jawi ni, boleh ambil lah. Umpamanya dia kata wa ma, dia boleh tulis dengan wa dan ma, artinya wa ma. Itu boleh. Jangan tulis satu ayat tu, satu ayat, satu ayat atau satu surah dengan Romawi, kerana dia akan melarikan bacaan yang sebenar. Hanya boleh untuk permulaan bagi orang yang tak kenal langsung huruf-huruf jawi. Nah, tapi ada juga ulama pertikai, siapa yang tak kenal langsung pun boleh belajar terus kepada jawi, kerana kita dulu pun bukan kenal juga. Nah, kita belajar jawi direct alif ba ta sa da, akhirnya boleh kenal juga. Nah, sebab tu dalam masalah ni ramai ulama tidak mengizinkan menulis dalam bentuk Rumi.